Indonesia, Toda. Dengarlah sorakan daripada peminat-peminat pasukan Toda yang berlangsung di Air Mytek Kuala Lumpur. Sekarang ini mereka akan berhadapan dengan jago daripada Indonesia, iaitu pasukan RRQ. Adakah pasukan Toda mampu untuk menggalas tanggungjawab yang cukup-cukup besar pada hari ini? Ya, persediaan rapi harus dilakukan dan ini antaranya kebanggaan salah satunya pasukan Toda Malaysia. Pasukan Toda, pasukan tuan rumah perlu menangkan game ini berlawan dengan gergasi Indonesia, RRQ. Bagi mereka, ini adalah bukan mustahil, misi yang bukan mustahil untuk mereka laksanakan. Ya, sepanjang ini kita akan menyaksikan kemasukan Garuda daripada Indonesia sendiri, iaitu pasukan Indonesia. Mampukah mereka menunjukkan persembahan yang cukup baik daripada pasukan RRQ Indonesia? From Indonesia, RRQ Hoshi. Sang Raja masuk ke gelanggang pasukan Malaysia. Adakah mereka akan mengharungi perjalanan ini dengan mudah ataupun pasukan Malaysia akan menusuk mereka? Dan inilah pasukan daripada Indonesia, RRQ Hoshi. Di mana-mana sahaja, kita pasti akan bertemu Toda dan juga RRQ. Seperti dijodohkan bersama di upper bracket kali ini, mereka akan menentang sekali lagi, menebus kembali mereka punya kekalahan pada entry, ataupun pasukan RRQ akan terus lagi melayakkan diri ke peringkat seterusnya. Tetapi Syamilo, Arta, what happened in M3? Stay in M3. Dengar sorakan. Alright, dengarlah sorakan pasukan Toda. Kita belum masuk pada grand final, tetapi mereka masih lagi menunjukkan sokongan 100% kepada pasukan tuan rumah, pasukan Toda daripada Malaysia. Ya, kemasukan coach di sini. Saya mengharapkan Hazim menunjukkan strategi yang menarik kerana kita dah nampak dengan perubahan Momo selaku jungler kita, pastinya ada sinar harapan untuk pasukan Malaysia kita. Ya, bukan itu saja. Kita perlu berhati-hati dengan pasukan RRQ di mana kali ini mereka membawa masuk line up yang boleh dikatakan lebih serius, lebih kuat di mana Skylar yang bermain di atas pentas. Ya Allah, saya rindu vibe macam ni, betul, guys. Saya sumpah saya rindu dengan meremang penonton. Penonton yang penuh, kita dah tak perlu social distancing. Mereka boleh memberikan sokongan, kita boleh penuhkan Mytek Kuala Lumpur untuk pastikan perlawanan ini cukup-cukup meriah. Dan cakap pasal perlawanan, inilah line-up utama untuk pasukan Toda. Kita ada Chiku, Yums, Moon, Momo dan juga Fomix. Kelima-lima player pasukan daripada Toda ini, kami yakin mereka akan melakukan yang terbaik. Dan kini kita akan paparkan line-up untuk pasukan RRQ Hoshi. Line-up yang menyeramkan bagi saya dekat sini, Skylar yang akan bermain, Finn, Clay, Cal Albert dan juga R7. Kita tahu dekat bahagian laning, R7 sangat sukar untuk ditumpaskan. Skylar juga player yang sangat-sangat versatile. Jadi macam mana pasukan Toda perlu kalahkan mereka dekat lane? Kalau kita lihat dekat team head to head untuk total damage dealt, ya, pasukan Toda banyak memenangkan game. Tapi itu juga disebabkan pasukan Toda banyak juga bermain game dibandingkan dengan pasukan RRQ. Tapi kalau kita fokuskan kepada